Bawa trailer dah. Ni us ang mau undur. Uspit bah dung, uspit bah petle. Petle uspit dung bet uspit. Abriang, abriang. Daus ang mahas. Nikke ubriang. Mencuai lagi bilang dengan isang tu. Isang kan ni. Tengok. Tangan dok tibian soalnya emong hek ram ni. Gereng ram tu nuai dek. Oh ya kemo ya. Wah tangan dok kelaman sedih kan. Dari pintu dia down dah mai, dia down lah terus ini banyak. Sang mapas. Hah?